Bagi memudahkan orang ramai membeli belah di ibu negara sempena Aidilfitri, syarikat mengurus air banjir dan terowong Sdn Bhd Smart menawarkan diskaun 10% kepada pengguna laluan itu bermula 6 pagi Sabtu ini hingga 6 pagi keesokannya. Ketua Pegawai Operasi Lebuh Raya Smart, Sharifah Alawiyah Wan Osman berkata, langkah itu bertujuan menggalakkan pengguna jalan raya menggunakan Lebuh Raya Smart untuk ke pusat bandaraya. Diskaun awal yang ditawarkan itu juga dapat menggalakkan orang ramai menggunakan Lebuh Raya Smart bagi tujuan menyediakan persiapan Aidilfitri. Kadar tol selepas diskaun yang dikenakan ialah RM2.70 berbanding kadar biasa RM3 bagi setiap hala.